السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تَسَاءَلُونَ به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار ثم اما بعد الحمد لله مريكت برفع كانسر تنجي شكرا الله سبحانه وتعالى لما لم ينبرك هيني الله سبحانه وتعالى memberikan kesempatan kita untuk memanfaatkan waktu waktu kita dengan menuntut ilmu. Insya-Allah hari ini kita terus masuk pada matan. Kita, kita baca matan yang di uh, Tulis oleh Imam Abu Ja'far Al-Tahawi kemudian terus pada syarah sehingga tanda sujud tanda <tuk>. sujud <tuk> Kemudian kita terus tengok pada syarah Sheikh Syekh Ibn Abil Is rahimahullah. Qala al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi rahimahullah Wala nashhadu alaik Wala nashhadu alaihim bi kufrin Wala bi syirqin Wala bi Ma lam yadhar minhum shay'un min dhalika Wa nadharu sarairahum ila Allah ta'ala Kita ya, tidak menghukum Seseorang muslim itu sebagai Kafir Ataupun musyrik Atau kita hukumkan dia melakukan syirik atau nifaq selagi dia tidak menzahirkannya selagi dia tidak menzahirkannya artinya kalau dia zahirkan uh, maksudnya dia berhak dihukum dengan perkara tersebut uh, dengan syarat-syaratnya uh, dengan iqamatul hujjah uh, kita uh, pergi jumpa dan laksanakan tanggungjawab kita untuk iqamatul hujjah Berhujat, sampaikan segala uh, ilmu yang berkaitan dengannya waisaratus syubhat dan kita tanya dia tengok apakah syubhat yang ada pada dia dan kita uh, izalah kita buang wa sara'i sara'irahum ila Allah taala dan kita serahkan rahsia mereka kepada kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ke okay, syarah kenapa begitu kita tak hukum hukumkan uh, hati dia kata syekh li anna qad umir li anna qad umirna bil hukm bil zahir kerana kita dah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berhukum dengan dengan zahir uh, selalu kita sebut uh, nahkum bil zahir wal zawahir kita hukum dengan apa yang zahir anahkum biz zahir wal mazahir kita hukum apa yang zahir dan apa yang ditampilkan itu yang kita hukumkan wa nuhina aniz zanni wat tibai ma laysa bihi ilmun dan kita dilarang untuk melakukan sangkaan terhadap mereka dan mengikut apa yang kita sangka itu dengan tanpa ilmu. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman Ya ayyuhalladzina ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar, da yaskhur qaumun min qaumin Wahai orang-orang yang beriman janganlah satu kaum itu memperlekehkan atau memperlecehkan atau mengeji suatu kaum asa ayakunu ay khairum minhum berkemungkinan atau boleh jadi kaum yang dihina itu lebih baik daripada mereka wala nisa'um min nisa'in asa ayyakunna khairum minhun begitu juga sekumpulan wanita tidak boleh menghina uh, kelompok wanita yang lain kaum ini tak semestinya ramai seorang boleh kira satu kaum Manus, uh, so, kaum wanita tidak boleh menghina kaum wanita yang lain berkemungkinan kaum yang dihina itu lebih baik daripada yang menghina. Sebab tu kita jagalah. Kadang-kadang kesalahan memang orang tu salah. Tapi salah orang tu sebab yang zahir. Salah kita banyak lagi. Kalaulah kesalahan kita, kekurangan kita dibangkitkan, kita pun rasa takut. Berkemungkinan salah dia yang zahir itu, Allah Subhanahu Wa Taala berikan pengajaran pada dia dan dia bertaubat selepas itu dan kesalahan yang tidak zahir yang ada pada kita menjadikan kita ni lupa akhirnya kita uh, merasa ber, uh, kita berada di zon selesa uh, ada sahaja berkemungkinan sahaja orang yang buat kesalahan itu dia uh, Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dia itu yang berlaku pada uh, wanita yang di Uh, jalankan hukuman hudud di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisah bagaimana uh, kisah Muiz uh, bersama dengan kekasihnya dan sebagainya kisah-kisah yang kita tengok orang-orang yang lakukan kesalahan itu uh, berkemungkinan mereka lebih baik sama ada kita buat salah ataupun mereka diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bila Allah ampunkan mereka, keadaan mereka lebih baik daripada kita. Bila Allah ampunkan mereka, kita caci dan kita maki dia. Dia Allah tak ampunkan. Yang tinggal kita yang berdosa. Kita yang berdosa. Dan tidak ada manfaatnya. Tidak ada manfaatnya. Okay, hingga akhir ayat. Hingga akhir-akhir ayat dan ayat ini uh, didahului oleh, oleh ayat sebelumnya kenapa Allah sebut jangan hina suatu kaum uh, jangan selawat Allah larang jangan bagi gelaran uh, jangan kutuk mengutuk uh, yang uh, dan seterusnya sebelum tu Allah beritahu Allah kata uh, innamal mu'minuna ikhwah Sesungguhnya sesama orang Islam itu Mereka bersaudara mukminun itu bersaudara Antara satu sama lain Kita ada saudara kita Yang Tidak dibesarkan bersama kita Tetapi Dia mempunyai Kebersamaan dengan kita Dia akan bantu kita Dia akan tarik kita Berlaku apa-apa Orang mukmin lah Yang akan membantu kita Bukan mukmin bantu tidak bantu. Dia bantu adalah dasar kemanusiaan. Orang mukmin bukan sangat dasar kemanusiaan, dia juga manusia, dia bantu kerana kemanusiaan dan dia bantu lagi kerana dasar keimanan. Tak sama ada mukmin itu mempunyai hak yang lebih. Hmm. Dan orang kafir dia bantu kita, dia bantu bantu. Ah tapi sampai pada masa kita buat perkara yang tidak diredha dengan kehendak dia terutamanya berkaitan dengan agamanya atau dia kita tak nak ikut agama dan sebagainya mungkin dia boleh bermusuh kita orang mukmin bantu kita dasar kemanusiaan ya manusia kita kesian namun bila kita buat kebaikan dia kita solat kita lakukan ibadah pada Allah dia takkan marah dia lebih dibantu kita lagi Bantuan tu tak sama. Bantuan walaupun orang kafir juga beri bantuan, tapi bantuan seorang mukmin berbeza. Orang kafir dia bantu sekadar nak lepaskan kita daripada dunia. Seorang mukmin itu dia bantu dunia tu pasti dia bantu sifat seorang mukmin. Dan bantuan untuk tegur kita bila kita selewing dan tersalah tersasar daripada jalan keselamatan di akhir akhiran. Bantuan orang kafir itu hanya untuk dunia. Bantuan seorang mukmin terhadap mukmin yang lain, dia bukan sekadar selamatkan kita ke dunia, dia juga melakukan amar maruf dan nahi mungkar untuk selamatkan kita di hari akhirat. Ha, dua perkara berbeza. Kalau kita hidup kita hanya tengok pada dunia, mungkin kita rasa hidup orang kaya yang tolong kita lebih baik. Ha, tapi kalau kita sedar bahawa hidup kita untuk hari akhirat bantuan yang kita nak yang betulkan kita kita bukan sahaja nak selamat kat dunia kita nak agama kita jadi lebih baik kita nak sama-sama uh, melakukan kebaikan kita akan menghargai orang mukmin di keliling kita hmm? untuk orang kafir lagi seronok seronok dari segi dunia ni sesama orang kafir ni pergi sembahyang tak sembahyang ni tak kisah Ha, <tid> duduk, kat taman ke, duduk kat mana, keliling orang kapeh. Tak ada siapa nak kisah, tak ada siapa nak pandang. Pakai seluar pendek pergi jogging pun no problem. <tid> tak ada masalah. Mandi kat kolam. Ya, dia orang bebas, tak ada orang nampak semuanya. Orang kape pula dia. Uh, ini uh, hakikat. Kalau kita tengok kepada kehidupan dunia. Uh, namun seorang mukmin itu dia bantu kita. Bukan sekat urusan dunia dia bantu. Tapi ada perkara-perkara yang tidak elok. Kegairahan iman itu menyebabkan dia Paling kurang ditegur pada pak tertentu Ada orang yang tegur pada ha, Menjalankan amar undang-undang munkar pada kadar tertentu Mesti, mesti ada yang ha, ditegur ha, Apabila seorang Muslim itu melihat seorang Muslim yang lain Melakukan perkara yang menyanggahi agama ha, Kadar tertentu Paling kurang dia engkar dengan hatinya Engkar dengan hati maksudnya Dia tunggu peluang yang sesuai, dia akan tegur juga mungkin awal-awal nak tegur tu dia rasa macam siapa dia entah dia marah aku balik ke semua tapi dia engkar dalam hati tunggu masa dia dia rapat dan sebagainya dia nampak perkara yang tak elok dia betul-betul tegur dan kita jangan anggap teguran daripada sahabat kita yang mukmin ini sebagai satu uh, uh, dengan bertujuan kita hukumkan dia pula hati dia dia ni mesti buruk dia ni mesti jealous dengan aku ni kan Ramai-ramai ha, orang ramai. perempuan Mampu suka kalau orang gua pasal Pasal aurat Dia kata Yelah tu dia tutup sebab apa Sebab buruk dia kata muka Kalau tutup muka tengok muka dia buruk ha, Kata ni Pernah-pernah uh, uh, Tengah Pernah dengar lah forum geng-geng liberal ni Dia kata kadang-kadang yang tutup muka Dia kata Tutup muka ni sebab apa Sebab dia ada Muka dia ada cacat atau ada uh, aib sebagainya. Ya lah, betul lah. Itu fikiran kau orang. Kalian yang bila muka aib orang nak tutup. Uh, seorang mukminah dia saya bukan nak cerita tentang tutup muka tutup muka, tapi nak cerita tentang pemikiran orang lihat pada orang, tutup, orang yang tutup aurat ni dianggap tutup aurat kerana faktor keduniaan. Tidak. Kita tutup aurat dengan faktor keagamaan. Yang kata hukumkan untuk uh, uh, tidak tutup muka tapi uh, tutup aurat Itu kerana agama Yang pakai perudah pun kerana agama Yang tak pakai perudah pun dan, dan menzahirkan muka dan tangan juga kerana agama Tujuan kita uh, hidup di dunia ini adalah untuk akhirat Dan kehidupan kita ditentukan oleh agama Islam uh, buka, uh, Kerana nas, kerana Kala Allah, khal Rasulullah Sebab tu dalam hukum beragama ini kita jangan letakkan dulu pandangan kita pada dunia. Tengok dulu pada nas, tengok dulu pada nas. Semua bab. Tengok dulu pada ayat Quran, hadis kata apa? Kemudian baru kita bawa kepada sokongan-sokongan tentang hukum dunia. Kita tak boleh kedepankan pandangan kita pada dunia. Mesti tengok dulu apa yang Allah nak, apa yang Rasul nak. Tengok dalil dulu. Dalil, tengok kepada hukum syarak. Okay dah tengok, baru kita boleh keluarkan pandangan. jangan bila satu perkara itu menyanggahi maslahat kita tak berpihak pada kita kita terus hukumkan satu satu perkara yang yang kadang-kadang perkataan itu tak keluar pada seorang mukmin. Jadi lihat dulu pada agama Allah Subhanahu Wa Taala apa yang Allah Allah nak. Okey. Jadi seorang mukmin, Allah Subhanahuwataala cerita bahawa seorang mukmin itu antara kaum mukmin itu mereka bersaudara. Kita bersaudara dengan mereka tanpa ada sebab. Tanpa ada sebab. Sebab apa? Sebab yang menyebabkan kita terhutang budi. Kita kena hidup sekali, dah lama hidup sekali, kita terhutang budi kita hidup sebelah, tapi orang mukmin dekat jauh tak pernah kenal sekalipun, dia bantu. Tuan-tuan kata tengok zakat lah syur -syur Zakat Ana pada Ramadan baru ni di Mekah Ramailah kawan-kawan daripada Malaysia, daripada Singapura, daripada Indonesia Bila dengar kita kat Mekah minta tolong sampaikan pada pada, pada penduduk Mekah Mereka bukan tak hantar bukan tak hantar kat tempat mereka, hantar Tapi ada wang yang mereka nak uh, uh, sampaikan pada asnaf di Mekah Ramai orang terus dengar, kat Mekah, kat sini ramai miskin lagi Betul lah, dia bukan tak keluar zakat kat sini Ha, itu pun anda tahu. Anda pun cerita. Anda tanya, zakat orang kita, so, dah settle lah kat sini. Yang ni, mana ada bahagian yang mereka nak keluarkan di sana. So, Sebab tu anda rasa bab ni, kita kena jaga-jagalah. Kita nak buat korban nanti, betul lah kita cerita hukum, betul. Korban di tempat sendiri, kita sendiri nampak darah sendiri. Tapi jangan terlalu cepat bila nampak orang korban di luar dan sebagainya, kita terus hukum apa ni, kat sini, sini pun perlu daging. Dan ini sering berlaku. Kalimah ni kita kena jaga. Kena berkemungkinan orang yang buat tu, dia bukan seko je. <laughs> dia bukan buat seko je. Dan itu pun yang, yang, yang pengalaman lah, anak kena kawan-kawan lah. Yang hantar, bukanlah seperti yang kita sangkakan, biarkan, biarkan, apa, orang kata, uh, kera di hutan, disusukan, Orang oh, mukmin kat sana bukan kera. bukan kera. Itu mu'min. Seorang mukmin. Jadi, walaupun kita cerita tentang hukum yang mana lebih afdal itu, ya. Tapi tidak menyebabkan kita cepat menghukum orang lain. Dan, baru ni, ha? bila ada kat Mekah, ada kawan-kawan kirim. Ayah kata, nak bagi nak bagi mana ni bagi belajar malaysia ke nak bagi uh, penduduk orang melayu ke dah kata ustaz bab zakat ni kawan sawanya kat bab zakat ni kalau kira bangsa susah Ustaz <laughs> ana bukan sebab nak cerita bangsa nak cerita kehendak dia kadang-kadang orang dia kata dia, dia syaratkan tersentuh ha, dan itulah kalimah bab zakat ni tak kira ha, tak kira bangsa ana pernah ha, sarankan pada sahabat yang kerja di pusat zakat ha, Pernah pernah cerita uh, ketika hmm, pembahagian zakat. Hmm, Anda pernahlah diberikan wang uh, untuk bagi ni. Kemudian disyaratkan pelbagai syarat. Syarat-syarat tu macam nak mohon bantuan kerajaan. Sehingga ramai. Ha? Anda tengok kan ada jiran ha? daripada kerana orang tertentu, orang hingga, orang sebagainya. Ah, tak boleh Ustaz. Duk kan orang. Apabila masa keluar zakat, kita terima zakat daripada semua bangsa. Semua kaum masa terima. Bila masa bagi, kenapa kita diskriminasi? Dekat Ustaz, dia orang keluarkan zakat sama dia orang je. Betullah sebab kita tak sampaikan zakat pada dia. Kalau kita sampaikan zakat pada semua, dia pun akan bagi pada semua jangan jadikan bab agama ni ada unsur-unsur perkawaman jangan bawa masuk keadaan orang mukmin kalau bab bantuan khas bantuan ada haknya bantuan kita ada bantuan kerajaan bagi ketika covid khas untuk orang tertentu ya untuk golongan ini itu ya itu diperuntukkan tapi bab yang Allah peruntukkan berikan hak itu sebagaimana yang Allah kehendaki syarat-syaratnya seperti mana yang syarat syar'i. I. Apa yang berlaku di banyak negara, hatta antara negeri, zakat uh, diskriminasi antara negeri. Untunglah negeri yang kaya. Yang uh, kerja tengok kalau kami yang duduk kat luar tu oh kalau anak Selangor, anak Mas, anak Sabah, anak Mas bab zakat kan negeri-negeri tertentu duduk bilalah <laughs> Anda bukan aa, memanglah masing-masing jaga negeri masing-masing sebagai tapi bab zakat ni Anda biarlah syaratnya sama seperti syarak nak cerita lebih akan ada masalah-masalah yang lain betullah yang keadaan berlaku, aa, berlaku tapi macam mana sekalipun jangan jadikan aa, jangan jadi sebab utama kita buat zakat ni jadi aa, persaingan antara satu aa, satu pejabat zakat dengan pejabat yang lain kalau pejabat lah kalau antara madrasah pun bersaing antara satu sama lain sebab ada persen tertentu sebagainya uh, macam mana pun seorang mukmin tu masa keluarkan zakat dia keluarkan zakat dia tak fikir pun siapa yang bagi asalkan seorang Islam atau orang yang dibenarkan oleh Islam bantuan ni tak diberikan oleh orang kafir pada kita Orang kafir dia bantu siapa yang dia nak. Orang mukmin dia tunaikan hak. Bila dia tunaikan hak Islam secara automatik, walaupun dia tak kenal kita. Orang oh, orang kafir pun ada juga bantu. Betul lah, bagus lah yang tu. Tapi seorang mukmin tiap-tiap orang mukmin dia keluarkan zakat, berkemungkinan zakat tu pergi kepada orang yang caci dia. Dia pun tak sedar orang ambil sampai kebun. orang caci makin sampai dan dia, benda tu pun dan dia tahu sekali pun dia tak dia takkan takkan marah Ha? So tu kalau cerita contohlah kalau ha? bebab kita tahu ni dulu dimaki aku ni. Miskin tak leh. Kita kena bagi orang anak-anak yang rapat dengan kita. selalu kat surau masjid ni kalau budak yang selalu salam pak cik dapat duit raya. dapat dapat sedekah. Budak-budak yang dia menyeri, budak tu biar dia salam dengan aku pun tak nak. Jangan jadikan bab agama ni adanya sentimen begitu. Kalau dia layak, dia layak bagi pada pada dia. Ha, bab cerita ha, itu juga kalau bab ha, maksudnya bukan bukan tak boleh pilih. Kita bila hak sama pilihlah. Tapi kalau yang ni kurang berhak, yang itu lebih berhak walaupun dia tak salamkan kita ataupun dia tak apa mesra dengan kita, berilah pada yang lebih, lebih berhak berdasarkan kepada syarak. Hmm? Kalau dia anak fukara. mungkin tak sebab salam. Hmm? Mungkin juga pendidikan keluarga mak dia tak biasakan dengan cara yang kita nak hmm? mungkin juga mereka ha, tidak dididik kerana kurang pendidikan hmm? macam-macam okey jadi yang penting seorang mukmin tu diajarkan hmm? Quran mengajarkan kita bahawa seorang mukmin dengan mukmin yang lain itu bersaudara dalam bab zakat begitu dalam bab haji begitu bab haji tak adalah kita nak Oh, uh, kita tawaf, semua bangsa sekali ketika uh, uh, a ketentuan akan solat pun begitu uh, tak ada perbezaan. Ketika puasa tengok masa buka puasa masya-Allah indah. Seronok kita tengok kat sama-sama uh, a -sama. uh, uh, kaum muslimin bersama ketika berkuasa, berpuasa ketika ber, uh, berbuka ketika uh, sahur. Uh, hari-hari sebelah akhir tu sahur di sebagainya kalau yang berebut-berebut tu biasalah yang buat ada dah perkara yang berbetulkan tapi secara dasarnya secara dasarnya kebersamaan seorang mukmin dengan mukmin yang lain itu tak sama orang kafir dia bantu kita waktu bencana waktu itu dan sebagainya tapi seorang mukmin ketika bantu sampai masa kita puasa tengah jalan kita tak tak buat bekalan ada orang mukmin yang hururkan membantu kita bukan dunia tapi juga bantu kita untuk ber, beribadah. Waktu buka puasa pasti ada orang mukmin yang ha? ada yang ada air bagi air, bagi kurma-kurma. Bantuan yang begini tak datang daripada orang kafir. Orang kafir nampak kita kebulur boleh kasih. Kalau ada orang kafir yang bantu kita buka puasa, biasanya YB. <coughs> biasanya YB orang tentu yang ada kepentingan yang lain. Hmm? Jadi Beza. Beza. Ha? Korban pun, orang mukmin bagi. Ha? Sampai masanya YB yang bukan Muslim pun bagi korban. Saya dah tak tahu mesti dia tanya. Ini <laughs> YB kasih isap macam mana ni? Ha? Orang, kalau korban, duit dimiliki orang Islam, korbannya ha? betul lah. Dia boleh bagi korban. Kadang-kadang Ha, kita akan jumpa nanti ni kita dalam musim-musim nak korban ni masjid surau ada dapat 10 ekor daripada YB sekian dan sekian tengok YB nya bukan muslim ha, macam mana hukum dia selalu dibincangkan ha? dan kita tahu bila tanya-tanya balik tak tu memang uh, keadaan daripada dana politik dan dan sebagainya jadi ada sebab lain tapi seorang mukmin tu tak ada sebab tak ada tidak ada apa-apa yang dia perlu Uh, letakkan hanya kerana iman, hanya kerana uh, sesama mukmin. Okey. jadi kalau sesama saudara ni begaduh, uh, bukan saudara salah, sesama adik beradik. Uh, nah, dengan siapa baru diperles datuk Johariman. Uh, beliau syarahkan ayat ni satu perkataan yang anak tertarik dengan kupasan yang dibawa Dato' Johariman. Dia kata. Uh, Ayat ni innamal mu'minun Innamal mu'minuna ikhwah Seorang mukmin tu bersaudara Kata beliau, beliau tak seronok Sebut nama saudara Bukan sebut, bukan kurang macam macam tak Tak, apa? Ha? Uh, Dupa bahasa Kelantan bila sebab apa? Oh, macam tak tak ngam sangat Dia kata macam adik beradik Adik beradik ni lebih Lebih dekat Ikhwah ni macam adik Adik beradik Macam adik beradik ni artinya uh, kalau saudara kata adik beradik nampak nampak lebih lebih rapat banding saudara. Betul juga kita bersaudara. Mana adik beradik itu saudara dia betul lah adik beradik. Tapi kalimah adik beradik itu lebih lebih ngam macam adik beradik. Ha, bila bagi contoh kalau abang duduk kat Perlis, adik duduk kat Johor atau atau negeri lain saya tak kisah tapi contoh duduk jauh lah. Ha? Jadi kalau adik dia meninggal, abang dia balik tak? Balik jauh, jauh sekali pun. Ha, beli cakap kawal terbang pun Dia nak kejar juga Mesti balik Tapi kalau saudara Mungkin balik Mungkin tidak Tapi kalau adik-beradik Mesti balik ha, Pinjam lagi Sanggup uh, Macam mana Mesti nak balik Maksudnya uh, Musibah yang uh, Menimpa kita Akan dirasai oleh Adik-beradik kita Takkan ada orang diam Dengar adik dia kena pukul Ha, kita kat sekolah paling paling pantang dengar adik kita pukul kat sekolah ni geng-geng pukul dari dulu lagi bukan sekarang je kan dengar dengar siapa yang dekat kita kena pukul oh turun <laughs> sebab apa sebab musibah yang menimpa saudara kita mana adik beradik kita kita rasa dia lebih uh, lebih uh, terasa dan begitu seorang mukmin dengan mukmin yang lain kalau ada seorang mukmin diusik Ha, kita rasa. Kalau dia memerlukan bantuan kita rasa. Kalau perlu setengah keadaan dia buat salah. Ha, abang ni dan adik buat salah, dia pergi rotan adik dia. Bukan kerana dia benci. Ha, kalau adik beradik ni jangan masuk campur gaduh, gaduh gaduh adik beradik ni. berdamai ha, berdamaikan okey, tapi jangan menyalakan. Sebab penghujungnya yang menyalakan memang nampak, nampak lebih jahat. Nak pisahkan sama adik, adik beradik. Kalau ada dua orang bergaduh seorang mukmin kita jangan nyalakan sebab kita yang yang jadi buruk. Ha. begitulah keadaan ha? seorang mukmin ke lain. kalau berlaku pergaduhan. Kadang-kadang terpaksa abang memulaukan adiknya tapi bukan kerana benci. Dia nak perkara tertentu. Begitulah seorang muslim. Kadang-kadang disyariatkan hajar memulaukan tapi bukan kerana untuk memutuskan hubungan. Tujuannya supaya tarik dia kembali dia kepada jalan yang yang benar. Hmm. Dan itu kalau keperluan dah jadi satu keperluan diadik adik beradik sampai tahap pulau kan mesti adalah kesalahan tertentu yang ha, yang nak di ha, kena menyebabkan mereka melakukan pemulauan sepatutnya begitu juga kita sor, sesama mukmin sesama ha, terutamanya sama sunnah sebagainya pemulauan memang berlaku tapi jangan sampai sampai bila-bila kan sampai kan kalau ada orang di pulau atau orang kan orang di tiba-tiba friend atau ada kawan tu komen ai sejak bila pula kau baik dengan dia jangan kacau orang nak baik semula tu kacau bergaduh cerita covid vaksin biar dah habis cerita lah ana sebut Ah Kenapa tak terlibat? Vaksin tak vaksin sampai satu masa dia akan habis cerita ni. Gaduh memang gaduhlah. Ah beza pandangan. Tapi jangan bawa, terbawa kerana cerita yang lama sampai bila-bila tak boleh nak bersama. Ha, tapi kalau buat salah lagi, kena tegur lagi. Ha? Adik beradik, jangan nak, jangan nak putus. Malah aku cakap dengan dia sampai bila. Tak? Adik beradik macam mana sekalipun, ha, tetap tegur lagi. Hari-hari tegur. Ha, saya tengok Syuaib tegur adik dia tadi. <laughs> Lepas solat. solat. Mana boleh masuk solat? <laughs> dia berbagi adik dia kan? Itulah dia. Abang dengan adik ha? abang dengan adik untuk undang-undang penonton syuaib ini anak ustaz khair asad uh, ke tadi solat solat sebelah ana dia sampai solat tu sampai ada, ada tengah kita terfikir tentang ikhwah ni ha, contoh tak ke depan abang dia ajar adik dia macam-macam ha, abang dia bukan nak tunjuk pandai tapi dia memang nak beritahu adik dia ha? dia itulah jiwa seorang abang abang dia paling banyak membebel Abang ni lah yang marah kita, yang pukul kita. Ha? Tapi adik-beradik. Adik, adik-beradik. Adik -adik Okey. Seorang mukmin dengan mukmin yang lain mereka ber, mereka adalah bersaudara atau adik beradik. Fa aslihu baina akhawaykum. Maka hendaklah damaikan antara dua orang adik beradik. Ha? adik kita dua orang besar kecil bergaduh. Apa yang abang buat? Ah, ha, sini. <laughs> Nak lagakan lagi tak? Kita abang nampak adik kita dua bergaduh yang tu kan kita mesti damaikan mesti damaikan kadang-kadang terpaksa ha, belikan gula seorang dedu dapat gula-gula macam -gula. ha, begitu keadaan ha, begitulah keadaannya kadang-kadang ha, naik tangan dua-dua. <laughs> kalau ada keperluan ha? tapi begitulah keadaan seorang mukmin dengan mukmin yang lain yang penting dan penyelesaian itu berdasarkan kepada taqwa. Betul Allah kata wattaqullah la'allakum turhamun. Jadi surah Al-Hujurat ni adalah surah yang yang paling banyak cerita tentang hubungan seorang uh, mukmin dengan mukmin yang lain. So tu kita tengok apa uh, kalau nak cerita tentang uh, ilmu kemasyarakatan sesama Islam sama mukmin memang surah Hujurat. Bermula uh, bermula daripada ayat pertama ya ayyuhallazina amanu sebab tu anda bila bincang surah hujurat anda akan buka Ah ha? sebab tak sempat nak kira banyak kena nak kira berapa kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ah daripada ayat pertama ya ayuhal ladzina amanu adab dengan Allah, adab dengan Rasul, adab sesama mukmin, adab. Inilah ayat yang kalau orang kata nak buat syarah kat office ke kat mana ke kan, nak syarah nak cerita tentang hubungan sesama uh, rakan sekerja, hubungan uh, sesama uh, anggota NGO ke sebagainya anak andam nak bawa surah ni lah Bawa surah ni bukan ha, nak syarah nak cerita panjang uh, tak pandai hmm, tapi kalau ada test kat depan ada ayat Quran ha bacalah memang ayat-ayat berkaitan dengan adab kebersamaan dalam sebuah uh, sebuah masyarakat okey balik kepada tajuk kita tajuk kita ni Allah suruh kita hukum yang zahir sudahlah yang zahir isi hati dia jangan kita hukum sebab kita tak tahu apa yang ada hati dia, pada dalam hati dia. Kalau dia zahirkan, yang zahir itu kita hukumkan. Salah, salah. Betul? Betul. Okey. Okay. Jadi itu ayat, ayat 11. Kemudian sampai ayat 12. Ha? Ayat 12. Allah kata, Ya ayuhal jana'a manujtanibu kathiran minal zhan. Kadang-kadang kita bergaduh dan maki mengeji satu sama lain puncanya kerana banyak sangka buruk antara satu sama lain ayat pertama Allah kata bersedara kemudian Allah larang seorang mengeji yang lain mungkin orang yang dikeji itu lebih baik sebagainya apa punca dia Allah beritahu ha? jauhilah ha? daripada banyak bersangka buruk antara satu sama lain inna ba'da zanni inna ba'da zanni ismun sesungguhnya sebahagian daripada Zon itu adalah dosa. Kenapa Allah sebut sebahagian? Ada zon yang dibenarkan oleh syara' Ada zon yang dibenarkan oleh oleh syara' Kita dalam syara' ni banyak perkara zon Sebahagian daripada zon diharamkan Apa zon diharamkan? Sangka buruk sesama, sesama mu'min Ha, sangka menghukumkan seseorang dari isi hati sebagainya tapi zon yang dibenarkan banyak perkara Uh, kita bila nampak uh, depan mata kita orang bawa perempuan masuk ke rumah kita tak hukumkan zina tapi kita boleh halang kita boleh tegur uh, kalau dia bukan mahram sebagainya kita boleh tidak tegur boleh walaupun kita, kita tak hukumkan dia kat, macam mana tapi kita, keadaan tertentu menyebabkan kita zan dan zan itu cukup untuk kita melakukan tindakan yang sewajarnya sesuai dengan pengetahuan kita banyak kes yang dihukumkan syarak kita hukum berdasarkan pada zon kalau kita nak cerita tentang yakin 100% baru boleh bertindak secara mutlak mana yakin satu batu dan semua bab kita tak mampu untuk mengamalkan syariat ini Waktu hukum fiqah hukum fiqah mengamalkan dari zanni. Hmm. Kita kena tunggu yakin. Memang hukum syarak itu yakin. Yaqiniyah sabitnya. Tapi dari segi pengamalannya, nak hmm, pengamalannya hadis zanni itu diamalkan bila sesuatu perkara itu kita sang, kita rasakan itulah yang Uh, paling betul, paling sempurna, beramallah perkara tersebut. Itu tarjih. So, kita kaul ni kawal yang rajah. Zon. Zon. Uh, kita amal dengan dua sunnah. Contoh, ada orang yang baca bersebelah pelahan. Orang baca bersebelah kuat. Hmm. Zon. Ada khilaf padanya. Sebab tu kita bagi persen. Uh, dia tak jadi 100%. Kita bagi persen kita pegang kaul ni tapi mungkin ada persen tertentu dia ada hak untuk berpegang dengan pandangan yang lain ada bab yang yaqiniyah ini bab, -bab akidah yang tak boleh tak boleh bagi can akidah ni bab yakin kalau sahabat-sahabat uh, Nabi dah ijma di atasnya Allah dah beritahu Nabi dah beritahu sahabat dah ijma imam-imam dah ijma jadi ini perkara yang yakin satu yang saya sebut berpegang di atas manhaj salafus salih bukan bererti kita menafikan perbezaan pandangan. Perbezaan pandangan wujud zaman zaman salafus salih. Zaman sahabat pun sahabat berbeza. Cuma ada perbezaan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam larang, ada perbezaan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ikrar. Bukan Nabi suruh berbeza. Tapi kalau apa beza Nabi ikrar. Memang perkara itu berlaku. Sebab itu semua perbezaannya Nabi ikrar, ulama bila cek balik dari dalilnya, itu semua berkaitan dengan pengamalan. Itu berkaitan dengan fiqah, fik, Hadis hadis berkaitan dengan ya, jangan kau dan solat saja bani Quraisy perbezaan antara Sina Umar kata dengan Ammar bin Yasir bab tayammum, perbezaan perbezaan tertentu ini semua masalah masalah fik fik tapi bila masalah-masalah yang tidak ada keraguan padanya nak berbeza nabi akan marah sebab tu yang menjadikan ahli bidaah itu dihukumkan sebab bidaah akidah mereka menyanggahi salafus salih mereka menyalahi salafus salih dalam bab perkara yang mereka dah ijmakkan masyaallah wala sahlan ayakala Uh, mereka menyalahi salafus salih dalam perkara-perkara yang memang ijma' menjadi ijma' uh, perkara yang dah jadi dah ijma' kemudian datang golongan kemudian menyalahkan apa yang diijma'kan oleh salafus salih ini dah menyebabkan mereka ni jadi ahli bin bid'ah uh, sebab tu nak tahu sebab tu uh, dawabit ataupun kaedah yang betul bukan dengan bukan menggunakan istilah usul dan furu' walaupun anda tak nafikan ada ulama yang menyebutkan tentang usul furu' anda tidak tolak habis tapi anda lebih cenderung kepada cara nak bezakan jangan uh, nak katakan okey masalah akidah terbah adanya usul ada furu' pembahagian begini memberi ruang kepada orang tertentu menjadikan masalah masalah yang mereka pandang remeh sebagai furuk. Kita tak nak pandang yang mereka, kita nak syarak. Sebab tu kalau kita nak masalah, ni masalah akidah yang usul, yang tu masalah furuk. Biasanya kalau disebutkan masalah asma' usifat lah. Dia kata ni sebagai furuk. kata, kenapa kita letakkan furuk? Asma' wa sifat bab asma sifat antara bab yang paling besar tauhid ya, secara besarnya tauhid rububiyah uluhiyah asma sifat asma sifat mempunyai kedudukan yang begitu besar dalam agama dalam nas nas syara asma sifat mengambil satu pertiga daripada cara Allah Subhanahu memperkenalkan dirinya jadi ini bukan perkara yang mudah. Ia ya, satu urusan yang besar. Cuma penditilan untuk memahami sebahagian daripada sifat-sifat, ya, penditilan. Tapi tak boleh namakan bab asma sifat sebagai bab furuk. Kalau kita namakan sebagai furuk, ada masalah yang ranting akan tertolak sepenuhnya tauhid asma sifat. Hilang satu per daripada bab tauhid. Ramai, ramai kita temukan di kalangan uh, satizah Bila cerita bab sifat-sifat kerana nak berdamai dengan kumpulan tertentu. Jadi disebutkan asmat oh, atau uh, tauhid asmat uh, bab sifat ni bab uh, bab sifat uh, sifat ni furu'. Ia hmm. tidak tepat pengistilahan tersebut walaupun orang yang bercakap niatnya baik dan uh, kadar tertentu uh, tidak tepat. Bab semak sifat ke Bab rububiyah ke Uluhiyah ke Semuanya adalah uh, Dasar agama Cuma beza kat mana Ada bab tak tak bab ni Adakah perkara telah diijmakkan Atau perkara isytihan Kalau perkara yang ada ruang isytihan Maksudnya pendidikan bab isytihan Tanpa ada nas Tanpa ada nas Quran Ataupun sunnah Tanpa ada ijmak uh, yang ini perkara ijtihad walaupun dalam bab memahami sebahagian ayat-ayat akidah. Perkara yang ada ruang ijtihad artinya tidak ada nas boleh kita bertolak ansur. Bertolak ansur bukan berarti buat kaul baru tapi tidak. Tapi kita tahu memang dah ada khilaf. Memang dah ada khilaf dalam memahaminya, kita tetap mencari yang mana lebih rajih. Dikembali pada cari yang mana lebih rajih. Ha? Kalau perkara tu memang yakini ya, 100% ada nas ada nas al-Quran, kemudian ada nas berhadis, hadis, kemudian ada kaul sahabat yang sepakat, kaul sahabat lima 6 orang sahabat, sepuluh orang sahabat, dua, dua puluh orang sahabat cerita perkara yang sama, sahabat yang lain tak bantah. Artinya memang itu perkara dah di ijma kan? Ketika itu kita tak boleh mukhalafah. Tak boleh berbeza pandangan apa yang telah mereka sepakatkan. Apatah lagi kalau orang berbeza, mereka hukumkan sebagai kafir. Ha, anak dah kata dah bab kafir kita dia keadaan tertentu tengok kepada ha, zaman tu memang betul lah yang tolak menjadi kafir. Ha, tapi kita nak cerita macam mana dahsyatnya mereka bab yang kita kata furuk pada zaman sekarang kita berani kata furuk sedangkan zaman sarwa salih eh, mereka sehingga mengkafirkan orang yang berkat. Ha, mengeluarkan kenyataan yang sama. Sebab tu kita bukan nak suruh nukilkan Uh, hukum mereka uh, terhadap orang-orang uh, tertentu dengan kaul tertentu sebagai kufur untuk kita bawa tak Kita kata perlu lihat pada masa dan tempat tapi kita nak beritahu bahawa masalah itu bukan masalah furu'. Kalau masalah furu' mana boleh? Ha seorang uh, imam besar mengkafir mengkafirkannya dia mesti berkata masalah usul. Satu lagi kalau kita kata uh, masalah semak sifat ini sebagai masalah furu' masa furu' ha? biasanya kita uh, sebenarnya kita nak uh, nak ber, nak mendamaikan antara dua grup besar ada sunnah yang kita ada ahli sunnah secara umum ha huh? ya yang sekarang ni ada tiga kelompok yang declare sebagai ahli sunnah jadi kita pun tak nak gaduh banyak-banyak perbezaan tu pun tak banyak banding kumpulan yang lain huh? kumpulan asy'ariyah al-maturidiyah dan as-salafiyah ataupun as tiga-tiga atau cerita dasarnya banyak sama mana ada perbezaan tertentu. Jadi nak damai, maka uh, jalan, jalan perdamaian mana pada bab tertentu itu di maka disebutlah mas, uh, mas, di uh, disebutkan istilah uwfar waza furwa. Anda tidak membantah untuk kebersamaan. Mana boleh pecah tiga arusul yang besar ni dan juga perlu tegur pada sahabat-sahabat yang terlalu keras mengejar sehingga terhadap sebahagian entang, um, akidah kita contoh kita pegang akidah Al-Athariyah atau al sadafiyah ada orang lain yang pegang akidah asy'ariyah al-maturidiyah betul kita berbeza tapi perbezaan itu tidak kita, tidak menyebabkan kita bermuamalah sama macam mana kita tolak syiah dan sebagainya tak lain kadar perbezaan berbeza malah kita perlu tahu kesatuan al sunnah dalam bab-bab umum berdepan dengan syiah sebagainya kita perlu bersatu perlu bersama malah secara umum kebersamaan tu bersama kecuali dalam bab perbezaan kita tetap bab yang berbeza ketika adanya perbezaan akidah kumpulan yang lain dengan nas yang kita yakini ianya benar di situ kita perlu perjuangkan dan Jangan terbawa-bawa ke bab yang lain Sehingga hukum besar sampai kepada Menghukumkan, menghukum seorang lebih daripada kadar kesalahannya Salah, salah Adakah kecil? Tidak Bukan masalah furuk Tetapi kadar ha? Meletakkan kadar yang sesuai hmm? Kalau bab salat sekali Tak payah nak, nak. dia ni siapa? Dia ni syairah ke maturidah ni? Dia ni so, Buat apa nak sampai tahap begitu Kerana kita tak disuruh Kita tak tahu pun isi hati dia Kalau dia betul-betul zahirkan sekalipun Bukan ada syubahatnya Kadar kita, dan, dan semua uh, Ulama ijma' bahawa mereka bukan orang kafir Ijma' Mana boleh hukumkan Perbezaan sesama 72 golongan Mana kita kata adanya 73 golongan betul satu ke syurga satu ke syurga yang lain ke neraka kalau betul neraka lah kita tak pisak kita tak kita tak kata <laughs> tidak kita kata al-sunnah yang umum siapa yang berada dalam sunnah sunnah ni lebih kepada ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kalau secara pembahagian hadis tersebut 72 golongan itu muslim ke tak muslim asalnya mus muslim cerita hadis itu berkaitan dengan umat Nabi, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dibincangkan akan wasaf wasataf tariqu ummati ila 73 firq uh, apa hadisnya? Firqan uh, firqa uh, atau kama qala 73 ana tak hadir lafaz ini tapi orang dan umat aku akan berpecah pada 73 uh, golongan itu umatku situ adalah umat ijabah ke atau umat umat dakwah. Kalau umat dakwah artinya orang yang ada pada zaman Nabi sampai Nabi sampai akhir zaman. Umat dakwah orang yang patut kita sampaikan dakwah, orang yang uh, ayat Quran diturunkan pada mereka. Kalau umat ijabah ialah orang yang dah masuk Islam. Dia menerima umat umat kalau kalau dalam lafaz hadis Nabi sebut ummati contoh. Ada berkata umat umati, umatku Umat tu mesti kita letakkan umat mana satu Umat Nabi Muhammad ada dua makna Umat Nabi Muhammad artinya Orang pertama, umat pertama Semua umat Muhammad, Nabi Muhammad ha? Orang kapi, umat Nabi Muhammad tak? Umat Muhammad, tapi umat, umat tu dakwah Umat tu dakwah Orang yang orang yang diperintahkan kita berdakwah pada mereka ha? Iaitu orang-orang yang ada yang hidup zaman Nabi sampailah akhir zaman tu umat umat terdakwah. Maka ada umat ijabah umat Nabi yang dah masuk Islam yang menerima dakwah dan umat yang umat dakwah ni ada dua satu ahli sunnah yang kedua bukan ahli ahli sunnah. Jadi sesama umat umat, umat ijabah umat ijabah ni ada ada dua kelompok satu ahli sunnah yang lainnya bukan ahli sunnah. Jadi pada dasarnya 73 golongan ini tidak terkeluar daripada Islam secara umum. Kecuali sebahagian daripada mereka melakukan bid'ah ah yang berat sehingga mereka dihukumkan keluar daripada Islam. Tapi 73 golongan ini pada asalnya cerita sesama kaum muslim, kaum mukmin. Jadi bila sesama kaum mukmin, adakah kita hukumkan dikekal dalam neraka? Tidak. Dan adakah kita, kita hukumkan sebagai neraka pada pada orangnya? Ha? Kalau betul-betul bid'ah itu total. Tapi seorang Muslim itu amalannya diterima. Mungkin, contoh, kita berbeza ha? dalam sesama dari sunnah. Adalah, sesama dari sunnah yang makna umum. Makna umum yang mengkabil dengan yang bila cerita ada syiah, ada ada sunnah. Selain syiah itu ada sunnah lah. Ha? Itulah. Sebab apa? Syiah dia mukhalafah dengan usul ahli sunnah secara total. Selain daripada syiah, tak ada siapa yang Pertikankan Quran Sumber pertama Syiah kata, oh Quran ni Tak lengkap ni Ada Quran ni tak lengkap Sumber pertama Al-Quran Semua umat Islam Terima Quran sebagai dustur. Dan Tidak ada yang tolak tidak ada yang meraguinya. Syiah diragu. Dia kata Quran yang ada ini dah Quran yang hanya tinggal sebahagian. Mushaf yang sempurna, Mushaf Fatimah. Musaf yang, kita ada sekarang ni oh dah, Abu, Bakar bakar habis dah yang tu ni tinggal dia tak bakar je yang sesuai yang sesuai dengan sahabat-sahabat bakar ayat-ayat yang, yang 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 laknat sahabat dan sebagainya dah dah bakar dah tinggal sekarang nampak sebab tu nampak puji sahabat je nampak Allah dan dia meragui sabitnya daripada nas ah nasnya maknanya, takwil dan kefahamannya memang berbeza totally. Sebab itu semua umat Islam selain Syiah akan lawan Syiah. Sumber pertama. Berkaitan dengan sunnah, begitu juga. Semua umat Islam terima sunnah Nabi. Dalam keadaan terima, kadar, ahad tak ahad, perbincangan detail. Tapi Syiah total ditolak. Tolak sunnah secara totally tolak sunnah. Ustaz jangan cakap main-main. Buku di orang Biharun Anwar besar. Kata mana mungkin ada hadis pada syiah kalau mereka kafirkan sahabat? Jadi, kat mana syiah kita tolak? Kenapa? Kita terima Al-Quran, kita terima sunnah daripada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana mungkin boleh ada hadis tanpa melalui sahabat. Kalau sahabat dikafirkan, jadi apa yang tinggal? Tak tinggal apa. Jadi mereka hanya terima riwayat daripada ahli bait contoh. Berapa orang ahli bait? Tiada al ahli bait berapa hadis yang diriwayatkan? Jadi yang ada kat kita kita Syiah, apa dia? Oh, jadi mereka terpaksa wujudkan kaedah yang lain selain daripada sahabat selain daripada, selain daripada nabi yang kalamnya maksum untuk nabi jadi terhad jadi dia terpaksa luaskan daerah ada imam-imam dia juga maksum il hadis dalam pandangan mereka hadis dalam pandangan mereka Bila mereka sebut hadis tak sama kita faham hadis dengan ahli sunah secara umum hmm. jadi hadis yang direka yang di uh, uh, mereka mewujudkan imam-imam ini bukan kerana imam tu kata tak. Dia tak ambil perkataan imam tu. Hmm. Tapi supaya adanya ruang agar mereka dapat berhujah dengan satu nas yang dipegang tanpa melalui sahabat-sahabat Rasulullah. Jadi watak imam tu diadakan. Untuk sebab sebab kalau mereka hadis terhad pada Rasulullah sahaja Agama mereka tak ada ha? hadis, tak ada sunnah pada ajaran Syiah. Terpaksa diwujudkan ada ada orang lain yang maksum setelah Rasulullah. Kerana dengan adanya imam ini, maka mereka tidak memerlukan pada sahabat. Hadis-hadisnya ada sebahagian diambil pada hadis-hadis sunnah sekali yang mana kena sesuai. Betul hadis-hadis akhlak bagus. Okay, dengan akhlak sama sebenarnya tapi hari berkaitan fadilat sahabat confirm tak adalah tak ada fadilat sahabat dia ada mereka pula ahli maki sahabat ha? letak dan inilah yang wujud pada syiah jadi mafhum sunnah tak sama tak sama betul ahli sunnah selain semua umat islam akan berbeza dengan syiah dakwah itu sesama sebab sehingga secara umum Ha? selain kepada syiah mereka kalau jumpa dalam forum forum-forum tertentu seminar tertentu mereka berdebat satu sama lain berdebat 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 ada yang terima tolak sebagainya tiba-tiba yang salafi berubah jadi asyairah kejap asyairah banyak salafi ha jadi ibu berlaku Masyarakat oh, terpengaruh sikit dengan ini Yang ini terpengaruh dengan sesuatu ini Sebab perbincangan sentiasa berlaku Dan perbincangan itu akan menyebabkan Seseorang itu ha, Akan mengubah pandangan terhadap Makna Al-Quran dan Sunnah Tapi ada Quran, ada hadis Dengan syiah Tidak ada manfaatnya perbincangan Secara umum Secara, secara ajaran itu Tapi ada orang sunnah Orang syiah yang ikhlas Nak tahu itu bolehlah ha, Boleh kita bincang ha, Cerita tentang Uh, sumber agama itu sendiri. Sebab apa? Kita nak keluarkan dalil. Mereka ada Quran mereka tak terima dengan betul. Quran mereka dah. Kalau dia kafirkan Abu Bakar. Dia kafirkan Khalifah yang empat. Quran ni macam mana sebenarnya? Yang kumpulkan Quran adalah Sayyidina Osman. Kita kata Masya Allah. Rasam Osmani Ingat mereka bangga. <laughs> mereka kafirkan Sayyidina Osman. Hmm. Jadi cerita sangat berbeza. So, itu dengan makna umum, kita tak disamakan samakan, tak disamakan samakan muamalah kita dengan kumpulan-kumpulan ini dengan syiah. Sangat berbeza, sangat berbeza. Sebab kadar kesesatan berbeza dan usul itu berbeza. Namun, kesalahan yang dibuat oleh kelompok, kelompok sesama ahli sunnah wajah, sesama uh, uh, kaum yang kata selain dari syiah itu pun tidak boleh kita katakan sebagai furuk. Contoh kalau kita katakanlah asma sifat sebagai furuk, kita akan membuka ruang orang kata bukan asyairah sahaja yang khilaf pada furuk. Mu'tazilah pun sama. Furuk aja asma sifat. Ha, jahmiah pun sampai pada jahmiah pun eh, tak furuk aja. Tolak sifat semua sekali itu asma semua sekali. Kalau begitulah keadaannya bab itu secara totally kita jadikan sebagai furuk akan menjadi masalah besar dalam dalam pengajaran akidah. Apa kesan buruknya? Ha, bila kita kata furuk-furuk, kita mula kaji kitab salafus salih. Subhanallah. Salafus salih menghukumkan bunuh terhadap Jahan bin Safwan. Jadi yang salah siapa? Ulama hadis Abdul Salafus Saleh Jahm Safwan pula akan teraniaya dan ini berlaku ini berlaku ramai orang yang bersimpati dengan tokoh-tokoh bidah yang asal sebab apa yang menjadi sensitif pada zaman tersebut dah tak sensitif zaman sekarang. Tak sensitif. Jadi kita membaca sejarah akidah ni akan kelihatan sehingga ada satu tokoh ha, di ha, tempat kita yang cerita zaman ke kegemilangan dia dia oh bila adanya Ramai yang kata zaman kegemilangan ke ke akidah bukan pada zaman sahabat, tabiin, sahabat, tabiin, tabiin tabi tabi zaman salafus salih zaman keemasan. Zaman keemasannya bila adanya orang yang boleh gabungkan antara ahli kalam dengan ilmu kalam dengan hadis. Oh ni dah kegemilangannya. Huh? sebab tu kena tentukan. Hayyakallahu lakum. Hmm, masuk bab ni panjang pula tak habis lagi. Hmm. Kita kena tahu betul-betul Waktu kegemilangan yang betul Zaman mana? Zaman keemasan Ilmu Islam berakidah Tuan-tuan ya, ha? Kita selalu dengar Akan disebutkanlah Sebab itulah ya, ha? Keadaan begitu menyebabkan Mazhab-mazhab yang Menggabungkan antara ilmu kalam itu Dikira, dilihat sebagai Masya Allah Mencapai zaman kegemilangan sebab itulah memang benar masyarakat kita nampak Asy'ariyah Al-Maturidiyah boleh gabungkan antara ilmu aqliyah dan naqliyah. Sel Salafiyah ber berpandang berbeza. Akidah yang dah sempurna asalnya zaman kegemilangan akidah ini pada zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman sebelum adanya unsur luar masuk itulah zaman kegemilangan. Bukan zaman mencampur aduk atau dah ada berlaku campur aduk kemudian penggabungan. Tak. Kenapa? Sebab apa yang apa yang kita dapat daripada ilmu kalam? Akidah dah sempurna dan zaman dah gemilang. Pada zaman sahabat dah sempurna. Akidah ni tak sama macam ada kes baru macam fekah ke adalah peristiwa baru yang perlu praktik saya praktikanya perlu berubah. Ha? akidah ni dia, dia tak ada tak ada tak perlu perkara baru. Dia berkaitan dengan beriman ketidak tidak dengan berita yang nabi yang Allah sampaikan, yang Allah sampaikan yang nabi sampaikan. Beriman atau tidak, dia bukan masalah keimanan. Percaya ataupun tidak. Nak percaya apa? Faham. Apa ah, macam zaman mereka lah. Nasus turun, diturunkan oleh Allah kepada Nabi. Nabi sampaikan kepada sahabat kefahaman mereka sempurna ke belum kalau dah sempurna kefahaman mereka sempurna dah apa yang tidak menjadikan mereka tak faham nas mereka berada di zaman paling fasih kalau sebut mereka berada zaman fasih tak payah syaratkan oh sahabat tak belajar Nahu, saraf Nahu, saraf tu apa itu kemudian untuk kita yang dah lisannya lari daripada bahasa yang tak tahu baris yang tak tahu madzidir amar kita tu bukan sahabat mereka berada zaman ke zaman fasih Quran tu turun waktu waktu fasahah berada di, di puncaknya orang Arab fasih mereka dah faham nak syarat ke semua ibu bahasa terhadap sahabat ni satu kejahilan ha? ada seorang anak pelajar yang edu lama dah jaga ha? cerita Oh, tak zaman sahabat mungkin zaman tu mereka belajar, belajar ilmu balagah, belum ada ilmu nahwu sarah ni. Buka punya dah jahil. Jahil. Ilmu tu kemudian hanya mensyarahkan apa yang ada pada zaman mereka untuk memahamkan, untuk kembalikan lisan. Ilmu semua ni, semua ilmu nahwu sarah, tajwid ke semua sekali untuk kembalikan umat pada lisan sahabat. Lisan Rasulullah. Kembalikan kepada keaslian. Supaya sebut, tajwid itu sebut macam mereka sebut. Kiraat macam mereka terima daripada Rasulullah. Kefahaman macam mereka faham. Mana mungkin ilmu balagah dah ajar aja tiba-tiba nak faham lain daripada sahabat. No, mereka dah lalu sempurna termasuk balagah mereka. Ha. Tinggal apa? Ha. apakah yang nilai tambah yang dibawa dalam ilmu kalam dalam dalam memahami akidah umat Islam. Oh, kita semua kita kena pergi belajar pada Yunan. Ha? Sebab itu, tentang kalau belajar ilmu mantik ni, anda tak tak anda tak kritik mantik yang umum yang ni, anda kita mantik dalam memahami ayat-ayat sifat. Mantik dalam akidah ramai orang kata bila dan kritik memantik sebagainya mantik ni kata ya yeah, tak faham tu kita ada mantik dalam usul fiq kenapa tu kata tajuk usul fiq ke apa nanti dulu itu pun boleh dikritik mana tak 100% betul tapi kita tak tolak 100% tapi mantik nak bawa faham nasifat no boleh bantu tak boleh kalau tak bercanggah dengan apa yang ada pada nas tapi kalau yang difahami bercanggah dengan apa yang bersalaf tak mungkin adakah bercanggah atau tidak kalau tak bercanggah tak bergaduhlah zaman salaf <laughs> kalau tak bercanggah tak berlakulah ha pergaduhan antara ahlul hadis dengan ahlul kalam bercanggahlah yang jadinya dua mazhab yang berbeza Hmm. Mana mungkin tak bercanggah Dua madhab yang berbeza Totally Ada yang cuba kaburkan Oh Al-Rakji ni Dia pergi bawa cerita tentang Abu Hanifah dan, Itu cerita lain Baiklah nanti dulu bab Akidah ni hmm. Percanggahan yang jelas yang ketara kalau terima ahli kalam Ahli kalam ini dan kaidah-kaidah kalam meng, ha, melazimkan mereka menghukumkan kepada orang yang mengisbatkan sifat sebagai mujassimah dan mujassimah pada pandangan mereka adalah satu jenis ibarat jenis kesyirikan syirik menyamakan Allah dengan makhluk Berat ke ringan? Dan itulah syirik pada ilmu kalam. Ilmu kalam tak bincangkan tentang Tauhid al-Uluhiyah. Mana ilmu kalam cerita tentang sihir, cerita tentang ah, cerita tentang hukum sihir ke hukum minta bantuan serai Allah. Memang tak ada. Sebab itu kelompongan ini wujud pada orang yang berpegang dengan uh, akidah kalam ni kelompokan wujud pada tauhid al-uluhiyah tauhid pada mereka hanya fokus kepada sifat bab sifat katalah kita belajar mutauhid yang diberi fokus pada bukan tak bincang ada bincang part lain bukan dia tak jadikan utama yang utamanya bincang uh, anda tak kata salah tapi metod itu diajarkan oleh kata oh, hafal sifat 20. Hafal sifat 20. Cantik dah Sifat 20 tu sifat yang memang kita bersepakat. Salafiah tidak menolak sifat tersebut. Betul? Ha? Siapa tolak Allah itu berkuasa, Allah kudrah iradah, ilmu, hayah, Samah besar kalam. Mana siapa tolak? Siapa tolak Allah itu wujud? Allah itu ha? sedia, Allah itu baqa. Mana ada seorang pun umat Islam yang akan tolak sifat 20 dengan makna demikian? Tidak ada, kita pun terima. Hmm. Salafiah tidak menolak sifat 20 kerana sifat itu. Tetapi tolak dan berbeza kat mana pada pemahaman terhadap sifat dan pada sifat selain 20 yang ditolak sifat 20 sifat akliyah yang masuk akal ikut ilmu ilmu kalam yang sifat khabariyah yang ada ke ayat Quran dan hadis tapi tak masuk akal bagi mereka mereka tolak kami tak tolak kami terima terima apa terima lafaznya tapi maknanya tidak kita sebagainya macam-macam hakikatnya kita kata tak beratlah tapi kata kita berbeza pada pemahaman itu kenapa 20 ini diterima dan yang lain dikategorikan lain kita kalau kita sebut tolaklah pihak yang yang berbeza akan marahlah kenapa kata tolak kami tak tolak tak apalah tapi kategori lain kategori yang yang lain kita sambungkan bila Allah kata nabi kata terima jelah ah ha, khabar ya okey yang dah akliah yang dah diterima dalam sifat rubus pun pemahaman sama tidak ada perbezaan apabila dikatakan Allah sebab Kudrah iradah ilmu hayah sama basar kalam tujuh sifat ini hmm. dibincangkan pihak yang menceritakan bab ini mereka hanya terima sifat ini dengan dipanggil sebagai sifat ma'ani. Hakikatnya hanya ma'ani. Jadi boleh terima Allah Subhanahu taala melihat boleh terima sebab ma'ani tapi bila kata Allah Subhanahu taala melihat dengan matanya oh no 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 dia terkejut kita tak Allah beritahu kat ayat Quran Allah beritahu Allah ada sifat Allah ada sifat mata Allah melihat Batu dia mereka cara nak rotnya. Ha, dia kata Allah dah mata, dia tambah. No? lihat dengan mata. Kita sebut kita sebut mata aja. Dia tambah. Oh, telinga. kita tak sebut telinga. Quran tak sebut. Ha. Kaedah kalam disapu sama sama rata. Allah ha, Dia akan Allah melihat bukan dengan mata, mendengar, bukan telinga, bercakap, bukan dengan mulut. Mana ada orang cakap macam tu? Kaedah tu ada tapi hakikatnya orang yang mengisbatkan sifat dengan keseluruhan tidak berkata demikian dan betul lah kita tidak mengisbatkan tidak mengis kita tak isbatkan bahawa Allah tu ada mulut atau ada uh, ada apa lagi ada telinga kita tak sebut benda tu kita hanya sebut sifat-sifat yang Allah sebut ha? kalau bab melihat Allah sebut Allah ada mata dan Allah melihat dan sebagainya kita terima tapi sifat yang lain tidak. Kita kaiwikan sekadar kita hadkan ha, isbat kita pada apa yang disebutkan oleh syarak Dan kita takkan samakan apa yang difahami dengan erti kata mata dengan mata makhluk tidak. Kerana kita sejak berawal lagi sebelum belajar sifat sifat kita laisa kamislihi syai' sebelum kita bincang tentang sama' basar bahawa al basir Allah mendengar, Allah melihat. Tapi mesti didahulukan dengan laisa ka mislihi syai. Okey, jadi perbezaan kat mana? Perbezaan pada memahami sifat itu sendiri. Kemudian pat yang sifat-sifat yang tak diterima. Bukan kecil, perbezaan yang besar. Cuma walau bagaimana sekalipun masalah yang disepakati itu lebih banyak. Masalah-masalah yang disepakati itu lebih Lebih banyak Bukan bererti Sahabat saudara kita Yang alias sudah dikarenakan syairah Membenarkan istirahat kubur. tidak, itu orang lain buat Bukan syairah Tapi Oleh kerana dalam mazhab uh, Ilmu kalam ini, tidak membicarakan Soal itu Menyebabkan, mendedah Mendedahkan pengikut ini Mudah terikut dengan fikrah, fikrah begini tidak ada benteng yang kuat benteng tak ada akidah sekadar cerita tentang sifat Allah ha, gitu yang ditekankan dan bab-bab berkaitan dengan uluhiyah dianggap sebagai masalah fiqah banyaknya masalah fiqh benteng tidak kuat dan sampai sekarang anda belum dengar lagi so, orang yang dah ikut salafiyah tiba-tiba pergi isyarat kat kubur pergi dia berbeza kita pun beza yang perbezaan-perbezaan itu, tapi sampai bertahap melakukan uh, uh, pergi buat jadi tukang sihir ke jadi tak berlaku lagi sampai ke tahap begitu atau beramal dengan tangkal dah ikut uh, dah wasalah, -wasalah pakai tangkal sana sini ke kita tak temukan lagi sebab apa? sebab diberikan penekanan selain pada bab asma sifat uh, selain pada bab rububiyah ada bab uluhiyah sebagainya ini sebagai benteng yang kuat Bukan duduk dalam gua. Tidak. Selamat kerana memang akidahnya mantap. Bukan kita tak kenal akidah kekufuran. Bukan kita tak kenal penyelewengan. Tetapi manhaj yang Quran letakkan itu sempurna. Hmm? Ada orang tak ada jawab, dia tak boleh jawab apa-apa. Dia tak boleh jawab dah kenapa salafian ni tak tak terlibat pula dengan batiniah, tak terlibat pula dengan uh, istirahat. Hmm. Last sekali, jawapannya satu. Kononnya kita tak bergaul dengan orang. No, kita bukan tak bergaul. Tapi kita bukan caca marba terima semua perkara. Tidak. Hmm? Kita kena tahu manhaj yang jelas. Kalau dah ada yang jelas, buat apa dah pergi bercampur dengan yang buruk? Hmm? Kita, empat manhajnya jelas. Okey, habiskan ayat ini sikit je. Ya. Sebab tu puncanya apa? Allah kata, ya Wahai orang-orang beriman, jauhilah. Ada banyak uh, uh, perkara yang zon, sesungguhnya sebahagian perkara zon itu berdosa. Bukan ber, uh, Allah kata, inna ba'da zon. Artinya ada banyak perkara yang kita dibenarkan zon. Zon yang baik, zon dalam bab fiqhiyah, zon dalam bab perkara-perkara uh, yang uh, yang insyaAllah kita akan bincangkan untuk akan datang. Anak-anak ingatkan anak-anak nah, nak nah, bincangkan tentang bab zon dan okey uh, siapa yang boleh ambil tugas ingatkan ana bab jenis zon ana akan bincang bab zon untuk kelas akan datang zon-zon yang dibenarkan dalam dalam syarak kemudian kita baca kita habiskan insyaallah okey uh, ayat yang lain tu ana nampak tak ada apa-apa syarakan bab zon ni yang yang penting untuk kita bincangkan nak faham sikit boleh tadi azan tadi ana bagi contoh buat fiqah dan sebagainya tapi mungkin kita boleh bincangkan lebih uh, detail sebab nak perlu pada rujuk pada kitab tertentu supaya per, uh, per, penjelasan itu sempurna hmm? <tuh> tadi sudah dah tapi nak penjelasan sempurna kena rujuk bagaimana uslub <tuh> ulama menerangkan bab ini itu lebih lebih baik insya-Allah <tuh> Okey, boleh-boleh Selagi tak kena marah Berkaitan dengan Menasihati seseorang Berkaitan dengan seseorang Betul-betul Cuma situasi yang sekarang Yang Yang kita dia Dalam keadaan Selama kita tak positif, pernah Tak pernah dan jadi ada orang uh, post sebelum sebelum kita tengok, kita setiap ini sebab ada orang sampai balik kata tak penting apa benda yang manusia rasa tentang saya tentang kata -kata saya kerana saya, saya yang penting adalah apa benda Allah rasa tentang saya tadi. So balik so, aku dapat, istat, <coughs> <tuh> mungkin uh, kalau kita kat dewan lah mungkin yang mengikuti secara online tak dengar soalan dengan jelas anda tahu si dengar tidak mana berkaitan dengan menegur apa kata menasihati uh, dalam bab menasihat ni ada orang yang tak pernah bero, tak pernah borak tak pernah apa atau tak pernah rapat datang-datang terus tegur ha jadi dunia dunia zaman sekarang macam itulah gitu dunia ada maya tak ramai Ramah ni dia nak berbaik Dia tak ada ruang untuk berbaik Dia ruang untuk bercakap Dia salah kan bantai satu sama lain Kalau masa like tak nampak apa-apa Like tu Tapi kalau komen Itu dunia maya Tapi keadaan sebenar uh, Secara Secara prinsip siap prinsipnya Tak kira lah, teguran tu datang pada siapa Tapi teguran tu betul atau Salah. Seorang mukmin, akan melihat pada teguran itu benar ataupun salah. Itu secara prinsipnya. Dan itu orang yang boleh menerima teguran daripada siapa sahaja. Kalau ia benar, orang yang berjiwa besar. Berjiwa besar. Tapi jiwa yang tak besar macam ha, ramai orang, kita semua sekali ini. Kita akan terasa lah. Dan itu fitrah. Fit, fitrah. Dalam bab dakwah, kita meraihkan fitrah tersebut. Bab prinsip, ya. Kita tahu dia patut terima nasihat itu tersebut. Di bab fitrah, dalam bab dakwah, kita perlu meraihkan sifat yang ada pada manusia. So, tu kalau kita rasa teguran kita patut tidak memberi manfaat. Buat apa kita tegur? Dia kan ada kawan dia. Betul tak? Ada orang mesej, Ustaz, tolong tegur dia. Dia kata, anda bukan tak nak tegur tegur pun anak menyebabkan dia bergaduh dengan anak. Dan dia tak terima pun. Contoh. Ha. Tapi kita kenal kawan dia yang rapat, yang boleh tegur. Orang yang dihormat, yang boleh tegur. Kita nakkan kebaikan untuk dia. Hmm? Cuma jangan biarkan macam tu lah. Kita nak tegur. Tapi mesti dengan cara yang kita rasa dia boleh terima teguran tersebut. Yang sebaiknya. Sebaik, sebaiknya. Kita terima tak terima tu taufik bagi Allah Subhanahu Wa Taala tapi kita dapat menegur tak sepatutnya kita yang jadi hero tegur semua orang setengah keadaan kita tegur orang yang paling rapat dengan dia minta dia tolong tegur follow up benda penting follow up hmm. sampaikan Message kata bukan nak ni secara senyap ada ini berlaku berlaku kita secara senyap Sampai kepada orang rapat dengan dia Dan dia tahu Teguran itu datang kepada kita Tapi dia tahu Kita tegur dia dengan cara Hormat Dia tak terluka Bila kita tegur secara Depan orang Tengah makan Contoh yang mau ha, sebut tadi Tengah makan-makan Tiba-tiba Kita tegur Orang keliling dengar Sebagainya Sebagai manusia Akan terasa Sebab dia akan Memburukkan imej dia Di depan Depan orang lain kita selain uh, antara daruriyat daruriyat yang lima itu selain daripada bab agama bab penghormatan uh, uh, kehormatan seseorang itu kita perlu pelihara uh, dalam bab apa sekalipun tidak akan kita ambil kita tak boleh menjatuhkan air muka siapa sekalipun kalau boleh kecuali uh, sesuatu yang sangat perlu yang sangat sangat perlu dan di tempatnya sesuai dan tak boleh tak boleh dilewatkan masa tu baru kita ber, bertindak contoh contohlah dalam, dalam forum dalam seminar orang tu kemukakan satu idea yang salah dalam majlis dan kita okey dibukakan ruang untuk uh, soalan kalau kita biarkan contoh contoh dalam dalam mana-mana conference dia akan membawa resolusi yang salah kalau tak ada orang tegur. Muktamar tu dianggap dia boleh di, di, menjadi satu resolusi salah. Kita perlu bangun bagikan bantahan supaya resolusi tak boleh diambil tanpa bantahan. Resolusi mesti satu perkara yang di, disepakatkan sepanjang seminar. Waktu kalau di, kita duduk kat seminar sebagainya dalam muktamar dan sebagainya, ada orang yang mengeluarkan idea yang salah, Aa, dan itu di oh, yang lain sudah angguk kepala semua tak ada siapa tegur masa tu perlu kita bangun tegur supaya tidak diambil keputusan dan solusi itu satu tausiat yang yang uh, salah bila kita mula menegur ada pihak dengar macam betul juga dia akan pandangan sebagainya akhir, akhir sekali idea tersebut tidak boleh dijadikan sebagai tausiat dalam atau solusi dalam sebuah muktamar contoh keperluan kita bukan nak jatuhkan mukanya tapi dia menzahirkan pemikiran yang salah di dalam no, satu majlis yang tertentu yang perlu pada teguran contohlah ha? kita tak, tapi kalau kesalahan kawan mana bukan muktamar apa pun <laughs> ada yang masa tunggulah sikit ha? walaupun dalam, dalam, dalam hati geram sana tunggu sikit ajaklah orang ramai tingg tinggalkan dulu kecuali tinggalkan rapat-rapat rasa boleh sesuai sebagainya ceritalah slow-slow ha? secara prinsipnya orang yang sebab tu nasihat perlu dua bagi pihak nak terima nasihat biasakan kalau benda betul terima siapa pun cakap macam mana pun cara sampaikan bagi pihak yang menyampaikan kena belajar ilmu dakwah ha? belajar ilmu dakwah cara menegur dan sebagainya supaya teguran kita itu ada kebaikan manfaatnya. Jangan sampai dia tak terima nasihat, kita putus kawan. Dah bergaduh. Jadi tak sampai apa-apa. Lebih baik dia dapat terima nasihat. Itu yang kita nak asalnya teguran. Sebab itu teguran itu nama nasihat. Nasihat ni artinya satu... Kita memang ikhlas nak sampaikan kebaikan pada dia Memang dari hati ke hati Nasihat buka. Kalau kita nasihat dia Dengan bawa menjatuhkan aib Dia tu mengaibkan itu kita meng ha, me, apa melondehkan ha, itu tidak sepatutnya hmm. Sebab itu kita kalau nampak ada orang tidak tegur seseorang di depan kita jangan kita marah dulu selidik tengok macam mana mungkin dia ada cara lain untuk menegur hmm. cuma perkara ini tidak menjadi alasan untuk berdiam diri di atas kemungkaran dan kesalahan nah ramai orang dia diam ha, bila jadi begitu yang bagus ialah yang mendiamkan diri dan tak masuk campur tak bagus juga kena juga membantu kadar yang kita mampu subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah anta astaghfiruka wa atubu ilaik wasallallahu alaihi wasallam muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh